Polis terpaksa melepaskan satu das tembakan terhadap tayar kenderaan dinaiki suspek disyaki terbabit kegiatan curi kabel. Ia selepas suspek cuba melanggar anggota polis dalam kejadian di Jalan Lang Hitam, Manjalara Kepong, 4 Disember lalu. Ketua Polis Daerah Sentul, Assistant Commissioner Ahmad Soekarno Muhammad Zahari berkata pihaknya menerima maklumat berhubung kejadian itu pada 5.15 pagi daripada unit rondaan bermotosikal URB Balai Polis Kepong yang menyedari dua kenderaan dalam keadaan mencurigakan. Katanya anggota URB yang dalam penugasan ronda cegah jenayah mengarahkan kenderaan berkenaan iaitu pacuan 4 roda Ford Ranger dan Pro 2 Myvi berhenti untuk pemeriksaan, namun suspek memacu laju dan cuba melanggar polis apabila dikejar. Susulan penahanan semua suspek itu, pihak polis berjaya menyelesaikan kes cubaan membunuh dan kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Kesiasaan. Beliau berkata demikian pada sidang media pada Jumaat. Pihak polis telah mengarahkan kenderaan untuk berhenti bagi tujuan pemeriksaan, namun kenderaan suspek terus memacu laju dan hendak melanggar anggota polis yang bertugas. Keadaan ini menyebabkan pihak polis bertindak melepaskan satu das tembakan ke arah tayar kenderaan tersebut. Bertindak atas maklumat pada 4 Disember 2024 sehingga 8 Disember 2024, sepasukan polis daripada cawangan siasatan khas D9 IBD Sentul telah membuat 5 siri serbuan melibatkan 7 orang lelaki warga tempatan berusia di antara 24 hingga 37 tahun di sekitar Selangor dan disyaki terlibat dalam kes ini. Susulan daripada tangkapan yang dilaksanakan, pihak polis turut merampas 10 buah telefon bimbit pelbagai jenama, 1 buah kereta Pro 2 Myvi dan sebuah kenderaan 4x4 jenis Ford Ranger yang digunakan ketika kejadian.